Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So, kita nak tengok kali ni macam mana nak mengatasi hingus pada anak kita. So, kita ada barang baik kita nak tunjuk. Okay, barang baik ni mudah, tak susah pun. So, kita boleh handle dengan baik anak-anak kita supaya anak kita tak nangis. Nampak? Macam mana kita boleh buat dengan baik. Jom tengok hasil. Banyak kan? Mudah. Anak pun suka. Anak boleh duduk relax. Siap main-main lagi. Aib. Mana boleh? Mana boleh? Jom kita tunjuk. Tu. Nampak tak hingus tu? Dalam tu. Hingus dalam tu banyak. Inilah yang menyukarkan anak untuk bernafas. Jadi, bila kita bantu dia dapatkan selesa. So, tak ada lagi dah. Tak ada lagi dah yang kita nak kena sedut mulut ke hidung anak-anak tu. Kadang-kadang mulut kita ada bakteria. So dangerous kepada anak-anak. Okey. Jom kita sedut saki-baki yang ada lagi kat hidung dia. Nak tengok? Nah, kita tunjuk. Banyak lagi. Jom kita tengok reaksi apa dia budak kecil ni nak cakap ni. Dia terkejut kan tengok hingus dia yang banyak yang ayah dengan bonda dia tu sedut. Ha. Jom kita tunjuk kat dia tengok. Dia terkejut ke tak? Banyaknya hingus saya tu. Ayah, betul ke tu? Wow. Inilah hingus adik. Tahu tak? Ayah buat keluar tadi. Ha, nampak tak nak tunjuk ni. Tu tu hingus yang daripada atas. So, dia tu banyak lapis. Jadi jangan takut dia takkan masuk ke dalam kita punya mulut. Sebab dia ada banyak lapis untuk kita sedut sebagai pam. Tak perlu risaulah, tak masuk ke dalam mulut masing-masing tu. Kita tengok ni. Ni hingus yang fresh-fresh kita tarik daripada anak kita. So, kita senang mudah. Kita buka ni dan kita akan cuci bahagian ni. Kalau dah termasuk dalam bahagian dalam tu, kita akan cuci semua sekali. Tak susah. Mudah. Harga dia pun tak mahal. Nanti kita sharekan harga dia berapa. Okey. Nampak tu. Ini memang sangat-sangat membantu. Saya nak bagi tahu kat tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan harus memilikinya satu. Kalau nak beli dua pun tak kisahlah. Okey. Ini bila kita dah guna, jangan lupa cuci pula. Kena cuci bagi bersih macam ni. Nampak? Nampak? Kita tengok bonda ada testing pula. Kan dah macam sedut, siput sedut. Kan? Kan? Mudah tak? Mudah. Anak duduk relax. Takkannya anak nak ngamuk-ngamuk tak ada punya. Senang kan? Nampak tu. Nampak tu. Sedut lagi, sedut lagi pun dah. Sedut lagi. Ni nak kongsi. Yang ni lah disuggest oleh pharmacist tu. Nasal aspirator. Okay, dia harga dia RM18.90. RM18.80. Tapi dia bagi diskaun RM18 je. Okay lah kan, dapat membantu anak kita daripada tersumbat tu. So, apa lagi guys? Pergi dapatkan dekat farmasi. Benda ni perlu ada untuk parent. Parenting perlu tau. Parenting perlu. Takkan kita nak sedut, nak buang dalam mulut, lepas tu kita nak buang. Boleh. Tapi bakteria dalam mulut kita boleh masuk ke dalam mulut bayi. Nak ke anak kita sakit? Dah lah sesama. Kenalah bakteria dalam mulut kita yang penuh tu. Fikir-fikirkanlah. So, ini sharing daripada saya. So, kalau best, bagi thumbs up dan subscribe, share kepada kawan-kawan. Alright? Yang baik datang daripada Allah, yang kurang baik mungkin daripada saya. Dan selamat beramal kepada new parent. And as a parenting, we need to do the best to our children. Okay. Bye-bye. See you again. Thumbs up.
Jangan lupa guys, subscribe the Salmanas channel. Proactive, innovative, dan excited.